Mahkamah Rayuan hari ini membenarkan permohonan bekas Perdana Menteri Najib Razak dan anaknya Mohammad Nazifuddin menangguhkan sementara pembayaran tunggakan cukai pendapatan masing-masing lebih 1.7 bilion ringgit kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Hakim Azizah Nawawi membenarkan penangguhan sementara berkenaan bagi membolehkan permohonan mereka untuk mendapatkan kebenaran bagi merayu kes tunggakan cukai pendapatan itu didengar dan diputuskan Mahkamah Persekutuan. Terdapat keadaan istimewa untuk kami membenarkan penangguhan sementara menunggu pendengaran permohonan rayuan mereka di Mahkamah Persekutuan, katanya.